itu. Dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yang menceritakan bahawasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innallaha wada'a 'an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alaihi." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memaafkan dari umatku yang keliru, lupa dan apa yang dipaksakan pada mereka untuk melakukannya. Ini semua masuk usul pada syarak. Masuk usul adalah kalau sekiranya kita melakukan sesuatu kerana, kalau disebut atas bahasa yang pertama al-khata'a. Al-khata'a ni maksudnya adalah kesalahan yang tidak disengajakan kalau ikut bahasa asal. Wa nisyan, lupa. Wa mastukrihu alaihi, dipaksakan. Itu kalau diterjemah lebih tepat lah. Jadi kalau dikaitkan keliru tadilah, maksudnya adalah kesalahan yang tidak disengajakan. Wa nisyan memang lupa lah. Tapi Rasulullah beritahu kita, kalau kita buat dengan 3 keadaan tadi, kalau sekiranya ada dosa sekalipun, kemudiannya Allah akan beri keampunan. Sebab apa? Yang pertama, tidak sengaja nak buat, makna tak pernah niat nak buat pun. Satu. Yang kedua, lupa. Dan memang sifat kita. Kita pun jaga agar jangan lupa, tapi nak buat macam mana? Lupa juga. Macam kita solat, berusaha untuk ingat setiap rakaatnya, tapi kalau datang lupa, nak buat macam mana? Ada surah-surah yang kita baca dalam solat, di luar solat dia ingat, baca dalam solat lupa dia. Bila seorang-seorang dia baca ingat, bila depan ustaz dia lupa. Betul. Termasuk dan saya juga. Siapa pun lah, dia dah jadi tradisi. Seorang-seorang baca lancar je, depan ustaz sekat. Dan yang tiga, apa yang dipaksakan. Apa yang dipaksakan kadang-kadang diuji oleh Allah di surah akidah. Sebab kita ambil contoh pada zaman Rasul, ada di antara para sahabat Rasul dia masuk Islam. Jadi yang berkuasa di Mekah tu orang Arab musyrikin lah. Ditangkapnya orang Islam lalu dipaksa murtad. Kalau tak mau murtad, dia buat seperti mana Bilal tu, letak batu, dia pukul, dia cemeti. Mudah je. Ni dia pegangnya satu patung ni, ibarat patung, kata inilah Tuhan kau. Kata tu je. Lepas tu dia kata, baiklah, inilah Tuhan saya, ni Tuhan saya. Dia berhenti pukul orang tu. Dia nak yang tu. Turun ayat Quran. Orang Islam yang begini, Allah tidak hukum dia sebagai orang yang telah kafir dan murtad, kerana mereka itu dipaksa. Tapi ini kaitan akidah. Kalau bab syariat kena tengok juga, adakah sesuai kita tu buat dengan apa yang disuruh. Sebab di surah akidah dia lain, sebab ada kaitan dengan nyawa tu. Tapi kalau berkaitan dengan syariat, mungkin dia lain. Mungkin dia berkaitan, salah satunya adalah dibuang kerja ke, cuma tak masuk sampai akidah, cuma batasannya masuk pada syariat. Seperti mana majikan dia kata, kalau awak nak kerja lama sini, Jumaat you jangan keluar. Apa pun you jangan keluar. Maknanya kita keluar lah untuk laki-laki solat Jumaat, dia kata jangan keluar, you kena kerja kalau you mau kerja di sini. Jadi itu satu ujian untuk dia, sebab dia dah tak ada kerja lain, dia susah hidupnya. Agak-agak dia kena juga tak kerja tak? Itu dah saya sebut, ni bahagian bukan bab akidah, ni bahagian syariat. Maknanya kalau dia tinggalkan solat Jumaat dia, maka dia kenalah solat Zuhur. Cuma soalannya tadi, adakah dalam hal ini majikan yang memaksa atau dia boleh buat pilihan? Kalau dia buat pilihan, maka dia tak ada kerja lagi. Gitu. Kalau memaksa pula dia lain. Yang tadi dia buat pilihan. Kalau memaksa memang dia berusaha keluar, memang dia tak bagi. Dan dia tak ada pula nak kata saya akan pecat awak, tak ada. Cuma dia paksa juga agar jangan solat, bukan saja Jumaat, semua sekali dia paksa.
Cuma bila kita tak ikut, kita pun ambil air sembahyang nak solat, dia letaklah pistol kat sini. Kan saya dah bagi tahu jangan solat. Yalah, ini bukan kerja kat Malaysia lah, kerja kat luar-luar sana, kat Afrika ke, kat Kongo ke, tempat-tempat orang banyak buat zalim ni. Kan ada belah Afrika tu kan 2 puak, masjid dibakarnya. Dengar saja ada orang yang masuk Islam, dia bakar orang tu. Termasuk tentera. Jahatnya tentera dekat belah negara orang kulit hitam ni, negro ni. Dia tahu orang tu dah masuk Islam, dia pukul lah sekali, bakar. Yang bakar tu adalah askar sendiri, askar kerajaan. Jahat dia. Maknanya memang dia menindas sungguh orang Islam kat situ. Tu cerita paksa. Cerita paksa di sini dah menyebabkan dia tidak bersalah. Hadis ini diriwayatkan pula melalui jalur yang lain, maknanya daripada riwayat-riwayat yang lain. Seperti mana contohlah, orang yang letak pistol kat sini, dia kata, minum, ni air yang haram dalam Islam ni, minum. Agak-agak nak minum tak? Dipaksa lah kan, dipaksa. Dia dipaksa ni masuk kepada kalimah wa mastukrihu ataupun kalimah asal dia karaha tu adalah dia dalam jiwanya tidak mahukannya, tak mahu, dia dipaksa. Bahkan dia minum, dia berusaha untuk memuntahkannya kembali tu masuk. Tapi kalau sekali dia minum lepas tu selesai, tanya lagi ada lagi tak? Lebih-lebih pula dipaksa rogol orang. Ni orang cantik, perempuan cantik, rogol dia. Tidak, saya tembak kepala awak. Agak-agak dia nak rogol lah. Tu yang susah nak jawab tu. Habis selesai tak? Besok ada lagi tak? Ini dah bukan dipaksa namanya. Tu pasal perlu dilihat siapa yang maksud dipaksa di sini. Adapun pada masuk firman Allah Subhanahu wa taala, kita baca sikit lagi. Sambungan doa, Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Jadi maksud ayat, janganlah engkau bebankan pada kami bebanan yang berat sebagaimana yang telah engkau bebankan pada orang-orang yang terdahulu daripada kami. Yakni janganlah engkau membebani kami dengan amal-amal yang berat sekalipun kami sanggup mengerjakannya, seperti yang telah engkau syariatkan pada umat-umat terdahulu sebelum kami, berupa belenggu-belenggu dan beban-beban yang dipikulkan pada bahu mereka. Ni umat-umat, bukan umat Rasul, umat sebelum-sebelum tu lagi. Ya, dalam Quran menceritakan kepada kita, umat yang terdahulu kebanyakan mereka kafir. Iman ada, orang beriman sikit sangat. Nabi ada seorang, orang beriman ada 10 orang. Nabi ada seorang, orang beriman ada 20 orang. Nabi seorang, orang beriman ada 100 orang. Sedangkan penduduk mereka ratusan ribu. Allah uji. Bukan saja orang beriman disiksa, termasuk para Nabi Rasul pun juga disiksa. Kan jahat tu. Kan kita dah belajar bahawasanya ramai di kalangan Nabi-Nabi Bani Israel dibunuh. Mengapa? Sebab mereka hidup di tengah-tengah. Ramai di antara mereka adalah orang yang jahat, orang kejam. Cuba bayangkan hidup depan, belakang, kanan, kiri, semua adalah jiran tetangga yang jahat dan kejam. Dan tak ada undang-undang, tak ada polis, tak ada askar, tak ada undang-undang. Kita kena turut dan tunduk dengan arahan mereka. Kalau tidak, dibunuhnya. Jadi begitulah ujian-ujian yang Allah uji atas umat-umat yang terdahulu. Cuma kita kena tahu, walaupun mereka diuji dengan ujian yang berat, mereka hidup bersama dengan Rasul dan Nabi itu. Itu satu nikmat yang besar. Bahkan ada di antara mereka mati bersama Rasul Nabi yang diutus oleh Allah. Sebab cerita surah Yasin tu, Habib An-Najjar tu dibunuh. Cuma fa'azzazna bi thalithin, kami kuatkan yang 3, yang 2 lagi sebagai ulama kata dia dibunuh juga. Jadi Habib An-Najjar ni mati bersama-sama dengan 2 utusan Allah. Barulah Allah utus utusan yang 3 tu.
Tapi waktu tu Habib An-Najjar tu last sekali dia lari-lari kata ikutlah dia, sebab dia adalah Rasul yang diutus agar kita beriman. Lalu dibunuhnya Habib An-Najjar. Yang dua lagi utusan tu dah dibunuh sebelum tu. Maknanya Habib An-Najjar mati di tengah-tengah keadaan pada zaman ada Nabi Rasul bersama dengan dia dan beriman dengan Rasul itu sendiri. Yang istimewa tu. Itu rahmat Allah Ta'ala, sebab dia mati bersama para Nabi Rasul. Nanti di akhirat dibangkitkan dengan para Nabi Rasul juga. Maknanya walaupun mati dia dalam keadaan mengerikan, dizalimi, akan tapi di akhirat dia bersama para Nabi Rasul. Lalu yang itulah kita tak mau juga ujian antara kita. Oleh kerana itulah dengan doa ni lah, moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala pelihara kita tidak dibebankan dengan seperti mana yang dulu-dulu. Contoh, kalau orang tu tahan makan minum kita nak makan apa? Adalah masuk gandum, adalah masuk lauk-lauk tu semua, lalu orang zalim semua ambil, ditahannya, disimpannya, tak bagi kita. Kebuluran kita. Jadi umat-umat yang terdahulu dah rasa tu semua. Bahkan mereka merasainya bersama para Nabi Rasul yang diutus bersama mereka juga. Sampailah sekali ada di antara mereka dibunuh. Nabi Rasul tadi dibunuh, termasuklah umat dia yang sikit-sikit beriman tu. Itu ujian dia. Itu yang dikatakan ujian ni sangat berat sebenarnya. Sampai peringkat sebab makanan telah ditahan oleh orang zalim. Lalu apa yang dimakan mereka? Kulit kayu, daun-daun kering, daun-daunnya hijau tu, daun-daun pokok tu, kadang-kadang kat hutan. Macam kita kat sini carilah pegaga tu, dia makan lagi. Ada kangkung kat parit tu, sup apa? Sup kotak. Koyak kotak. Mana dia makan kertas lah. Kertas kasar kayu juga, kulit kayu. Bukan saja tu, kulit pun dia makannya, rebus lama-lama. Nanti dia kembang kan, makan juga. Kulit zaman Rasul Nabi pun pernah makan dulu kulit tu. Kulit haiwan lah, kulit kambing ke apa, Nabi tu. Tapi berasal kulit tu pada kasut ni. Lepas tu bejana yang letak air tu direbus, makan. Selain pada kulit kayu makannya, daun-daun ni makannya. Nabi pernah beberapa tahun di pulau oleh orang kafir Quraisy dulu. Nabi duduk satu pulau bersama sahabat yang masuk Islam. Dan begitu juga ada orang yang belum masuk Islam tapi ditindas, keluar beberapa tahun. Selesai 2-3 tahun. Tapi lepas tu Allah datang ke Ad-Dukhan pada mereka atas doa Nabi. Maknanya Dukhan ni satu macam penyakit lah buat mereka. Bukan asap, dia penyakit. Lepas tu mereka datang kepada Nabi, ya Muhammad, doalah kepada Tuhanmu agar hilangkan penyakit ni. Gitu. Padahal mereka yang buat dari atas Nabi. Nampak pula betulnya Nabi tu minta doa ni. Terakhirlah saya baca ni, yakni janganlah engkau membebani kami dengan amal-amal yang berat sekalipun kami sanggup mengerjakannya, seperti yang telah engkau syariat kepada umat-umat terdahulu sebelum kami, berupa belenggu-belenggu dan beban-beban yang dipikulkan pada bahu mereka. Engkau telah mengutus Nabi-Mu Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi pembawa rahmat yang di dalam syariatnya, dan engkau telah memerintahkan untuk menghapus semua beban tersebut sebagai agama yang hanif, mudah lagi penuh toleransi. Itulah agama rahmat, agama Islam. Seperti mana hadis Rasulullah SAW, bu'istu bil hanifiyyatil samhah, aku diutus dengan membawa agama yang hanif, maknanya cenderung pada yang hak, iaitulah hanya menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi yang samhah, samahah adalah dengan toleransi dan juga keringanan. Puasa, kalau kita tak mampu nak puasa, nak kena makan ubat, makanlah, Allah Ta'ala kata.
Kalau kita bermusafir tak boleh nak puasa, dah rasa dahaga dengan dahaga yang sangat-sangat lah, maka Allah kata minumlah. Kalau dah lapar sangat, makanlah. Kalau kita solat tak boleh diri, Allah pun perintah kita, maknanya dimudahkan bagi kita solat duduk, kata Rasul. Semua daripada Allah, keluar pada lidah Nabi. Kalau kita tak boleh nak solat duduk, mana boleh solat berbaring. Kalau dah tak boleh solat berbaring, solatlah berdiri balik. Kalau berdiri tak boleh, duduk tak boleh, berbaring tak boleh, solat cara dia benar. Solat dah dengan cara yang tak disebutkan tadi. Terpulang sebab dia uzur. Mana tahu dia nak solat kepala kat bawah, dua kaki kat atas. Itu dia je boleh katanya. Tak perlu, jangan. Tak perlu. Imam Qurtubi pun disebut dia mewakili umat Islam dalam fatwa, orang yang uzur, yang sakit berat, solatlah dengan keadaan yang sesuai dengannya. Jangan dia solat sehingga mengubah dan menyusahkan dia, menyusahkan diri dia. Makna benda tu kena cabut, kena pasang balik, dia jadi susah dah. Dia kan sakit, jadi solat saja melalui keadaan yang sepatutnya. Hanya saja satu fatwa lagi, kalau dia boleh makna keadaannya tidaklah kritikal sangat, dia boleh. Cuma dia menjaga dirinya agar tak jadi teruk lagi lah sakitnya tu. Rupa-rupanya tidak sampai begitu, melainkan dia makin baik. Maka sebagai ulama kata, solat yang dia buat tak sempurna itu, maka ganti balik. Ganti balik. Maknanya dia boleh berjalan sana sini, berjalan-jalan, bahkan dekat waktu hujung tu boleh main ping-pong. Dia pun main. Masuk waktu solat je, lepas tu dia solat dah bagi atas katil tu. Lepas tu kawan sebelah, jom Mat, main ping-pong, boleh bangun diri, jom, pong begitu. Bila waktu solat je, tak apa, aku sakit, solat dia pagi ni, Allah Akbar. Orang macam ni kena ganti balik solat dia. Sebab apa? Ada satu perbuatan yang berat, dia mampu laksanakannya. Jadi kena ganti balik. Tapi kalau orang yang uzur betul, tak, dia tak akan buat, boleh buat. Kalau yang kecil pun tak boleh, yang ringan tak boleh, yang lain lagi berat daripada itu pun tak boleh. Maknanya begini, kalau orang tu sampai peringkat dia solat berbaring, kita tahulah dia tak akan boleh jalan dah. Tapi kalau dia boleh berjalan, melompat pun boleh, berlari pun boleh, tiba solat dia pun bagi. Sebab dia kata, sebab aku duduk kat hospital, mana aku sakit. Maka orang macam ni kena ganti balik solat dia. Lainlah kalau memang dia terbaring, apa tak boleh buat dah, maka sah dah solatnya, tak perlu ganti balik. Kaedah macam kita solat atas kapal terbang balik, kan kena ganti balik tu bila turun. Dia hanya solat sekadar waktu sedar saja. Sebab kalau dia solat dalam keadaan tak sedar, sebagaimana sekalipun tak sah, tak perlu ganti. Ya betul. Cuma bila dia buat tengah dia takbiratul ihram, datanglah yang tak sedar tu, maka dia tak jadi mukallaf waktu tu. Maknanya tak wajib solat atas dia. Tak wajib solat. Maksud gini, hukum pada syar'i, qalam terangkat. Bila qalam terangkat, kita kena tahu bukan sekadar dosa memang tak ada, pahala pun tak ada. Hanya saja dapat pahala atas rahmat Allah atas amalan-amalan soleh yang pernah diistiqomahkan sebelum ni saja. Gitu. Tapi kalau tak ada istiqomah, tak adalah. Terpaksa kita kena buat satu amal istiqomah. Bila Allah uji kita dengan begitu, maka ada pahala masih berjalan-jalan tadi. Begitu. Sebab tu kita sakit tu. Sebab salah satu syarat sah solat adalah berakal. Orang yang nyok keluar akal. Akal dia dah tak berfungsi baik waktu tu. Sampai ke kadang isteri dia pun tak kenal. Kalau dia isteri, suami pun dia dah tak kenal. Tapi heran, Rosyamno dia kenal. Dia tengok TV, ini Rosyamno ni, kenal. Bagilah suami dia bawa lah buah makan. Awak siapa?
Tu pasal kalau kita belajar psikologi, dia suka Rosyamno, jawab, saya Rosyamno. Begini. Bila sampai tak sangka awak nak datang ziarah saya. Dia begitu psikologi. Kena layan dia. Begitu. Psikologi kena macam tu cara. Kita kena cakap dengan dia apa yang dia suka. Jangan berlawanan. Kalau berlawanan, walaupun kita ni suami isteri ke, dia akan tolak kita. Gitu. Kena buat macam tu. Beginilah, elok jangan pura-pura nanti jadi betul. Betul? Ya. Oh, isteri dia yang sakit? Abang saya yang sakit tu? Ya. Isteri saya, bila saya pergi dia kata ni kita ada kenal ni. Dia kata, kenal lah, ni ada aku lah. Dia kata, abang saya tu kata, kenal. Kata bila anak dia datang merawat, anak isteri tanya lah siapa ni, kenal. Jadi abang macam hati lah. Itulah, tu yang rasanya dia betul-betul ke tak betul? Itulah saya tak tahu. Dia ada lagi abang tu? Tapi kena tanya dia apa itu tu betul-betul ke tidak. Kena tanya dia lah. Nanti dia jawab lah. Dia kata aku saja je buat kata tak kenal. Yalah. Yalah, kadang-kadang ialah waktu tu saja, lepas tu dia akan kenal balik. Mana kita tahu dia memang sakit lah. Kan? Cuba bawa Ira Fazira je, kenal lah. Kalau berlaku lagi lah, kenal lah ni Ira. Oh, kadang-kadang ada view situ. Sebab dia sakit pun nak ada mari tengok. Saja je lah ni. Tarbiyah dia lah, motivasi cara begitu. Mungkin lah betul juga. Saja-saja je. Jadi kita sambung akidah 10 berapa tu? Muka surat 11 10 berapa? Ya, 10 berapa? 105. Sambungan hari ini. Muka surat 11 105 Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dia sampai ke 119 saja kalau ringkasan dia. Kita mengakui kekhalifahan sepeninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya khalifah ini mula-mula ada setelah wafatnya Rasul. Lalu di antara mereka pada ketika itu menyebut khalifah adalah sebagai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makna pengganti buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sebagai sikap mengutamakan dan mengunggulkan dirinya atas semua umat Islam. Maknanya kita tak jawab lainlah, khalifah Islam yang pertama Abu Bakar. Ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Cuma kita tahu orang yang tidak berakidah Ahlussunnah wal Jamaah menolak kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq. Padahal soalan siapa dia yang nak nolaknya tu? Abu Bakar As-Siddiq jadi khalifah atas ijma'. Sepakatnya seluruh sahabat yang hidup pada ketika itu memilih Abu Bakar As-Siddiq. Mari orang kemudian pun kata, kalau aku ada waktu tu aku tak pilih dia. Soalannya siapa dia? Hanya orang-orang munafik sahaja yang tidak akan bersetuju Abu Bakar menjadi akan khalifah. Disebabkan kita kena tahu juga ramai orang munafik, orang yang murtad masih hidup, cuma mereka ambil peluang untuk jadi khalifah ataupun jadi pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi kebanyakannya adalah orang munafik pada ketika itu.
Yang orang munafik kebanyakan pada ketika itulah yang murtad, yang beriman pada Musailamah Al-Kazab dan juga Nabi palsu yang lain. 106 kemudian Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. 107 kemudian Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Dan 108 adalah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Sina Abu Bakar Siddiq syahid. Macam mana dia syahid? Orang bagi racun kat dia. Umar, orang tikam dia, syahid. Utsman pun syahid dibunuh. Ali pun syahid, orang tikam dia dengan pisau kecil lah. Cuma pisau kecil itu ada racun yang mematikan. Itulah antara ujian-ujian atas khalifah-khalifah Islam yang terdahulu. Ya. 109 mereka yang disebut sebagai Al-Khulafa Ar-Rashidin dan para imam yang dapat petunjuk. Maknanya seperti mana hadis Rasulullah Khulafatul Rashidin Al-Mahdiyin. Maknanya selepas aku wafat, kamu kena ikut Khulafa Ar-Rashidin, pengganti aku ni. Ar-Rashidin maksudnya ya Allah Subhanahu wa taala telah memberi kepada mereka keistimewaan sehingga mereka akan membawa, mentarbiah, membimbing umat Islam pada ketika itu. Dan para imam yang pak tunjuk, maknanya ini semua adalah imam-imam kita. Yang ke-110 10 orang sahabat yang disebut-sebut Nabi dan diberi kabar gembira sebagai penghuni jannah, yakni penghuni syurga. Kita akui sebagai penghuni jannah berdasarkan persaksian Nabi SAW dan perkataan beliau yang benar. Ini hadis sahih. Maknanya jangan sampai di antara kita kata belum lagi. Hanya Allah saja yang tahu 10 orang sahabat ni masuk syurga ke tidak. Mana tahu di antara mereka kena azab dulu, mana di antara mereka itu ialah masuk neraka dulu dah. Oh dapat masuk syurga. Tak boleh terus kata ahli syurga. Tak. Maksud yang ke-110 adalah 10 orang sahabat dijamin syurga, memang akan masuk syurga. Dan 10 orang sahabat ni juga akan bawa orang lain untuk masuk syurga. Orang lain yang diterbiahnya. Seperti mana Rasulullah terbiah umatnya untuk bawa masuk syurga, inilah giliran sahabat pula. Lalu disebutnya antaranya 4 khalifah tadi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kemudian juga sahabat yang lain adalah Talha bin Ubaidillah, kemudian Az-Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaidah bin Jarrah. Maknanya semua ni antara sahabat yang awal-awal masuk Islam. Yang paling awal Abu Bakar. Maknanya kalau kita baca 10 orang sahabat yang dijamin syurga ni, 10 antara yang awal masuk Islam. Dan 10 orang ni pula kalau kita belajar, kita baca biografi dia, kisah hidup mereka, memang kita tak mampu nak ikut, tak mampu nak amal cara amalan mereka. Sebab duduk bangun mereka tu adalah amal tu. Sehingga mereka adalah orang-orang yang tidak ada masa, tidak ada waktu luang untuk main-main. Tak ada dah. Bahkan sampai peringkat mereka adalah orang-orang yang tak ada langsung terfikir untuk buat satu kejahatan walaupun kecil. Begitu. Dan luar biasa. Seperti mana contoh, kalau kita berada dalam Masjidil Haram, agaknya dosa kecil apa kita nak buat? Ada dosa kecil. Cuba duduk dalam rumah, ada tak dosa kecil kita buat? Ada TV tu? Tu dah ada contoh. Majalah mangga tu dulu lah URTV nya pakai tak senonoh kan tu. Lepas tu surat khabar Ahad tu ada lagi ke? Dah tak ada kan? Kan ada surat khabar kecil Ahad tu, arti-arti je, gambar pun tak senonoh. Lepas tu saya belajar tahfiz dulu, abang senior tu dia beli surat khabar setiap Ahad. Lepas tu naik motor dengan dia sampai kat jambatan, dia pergi buang surat khabar kat sungai. Kata yang ni haram baca. Yang besar je halal.
Dia lah Yahudi. Jadi itu dosa ke tidak tu? Kalau tak dosa saya pun nak tengok baca lah. Nak terobongnya dia tu. Tapi dosa sebenarnya. Walaupun kita perempuan, kita pun tak boleh lihat aurat perempuan yang lain yang bukan mahram kita, tak boleh juga. Seperti mana laki-laki pun tak boleh juga. Gitu. Jadi 10 orang sahabat ni memang hebat. Diukir sejarah sebagai sahabat-sahabat yang last kali kita ambil kesimpulan memang layak masuk syurga lah. Cerita-cerita mereka ni, cerita mereka duduk bangun memang layak masuk syurga. Seperti mana satu kisah yang saya ceritakan sebelum ni. Nabi tanya dengan sahabat-sahabat hari itu, siapa di antara kamu hari ni dia puasa? Waktu tu awal-awal Islam, siapa puasa hebat lah. Tak ada seorang pun puasa. Mereka Abu Bakar kata, ya Rasul, aku puasa hari ni. Lepas tu Nabi tanya lagi, siapa di antara kamu hari ni telah menguruskan jenazah orang yang mati? Tak ada sahabat lain, mereka Abu Bakar saja. Siapa di antara kamu yang hari ni dah ziarah orang sakit? Lepas tu Abu Bakar kata, saya juga ya Rasul. Sahabat lain tak ada. Lalu Nabi kata, ya Abu Bakar, dengan 3 amal ni kau akan jadi ahli syurga lah. Bahkan Nabi sendiri yang menyebabkan cerita 10 sahabat jadi syurga, sebab Nabi sebut waktu hidup lagi tu Abu Bakar tu ahli syurga tu, masuk syurga tanpa hisab tu. Amalan Abdul Rahman bin Auf, dengan harta benda dia infak, harta jalan Islam, dia dah memang tempat dia dalam syurga dah, kata Rasul. Semua yang disebutkan tadi lah, Sa'ad bin Abi Waqqas tu semua ni cerita dia. Walaupun Nabi masih hidup, dia sendiri dengan telinga sebagai ahli syurga, tapi kita tak pernah tengok orang yang hidup dan keadaan gah sombong sebagai akan dapat jadi ahli syurga. Tak ada. Tapi mereka lah orang yang banyak diuji oleh Allah dalam kehidupannya. Macam ada waktu tu di Mekah lagi, Uthman datang nak jumpa Rasul. Rasul duduk dalam satu kebun. Jadi pembantu Nabi lah katanya, Uthman nak jumpa Nabi untuk apa? Sekian-sekian. Sebab nak kena beritahu Nabi. Lepas tu Nabi beritahu lah kepada pembantu dia, izinkan Uthman masuk, cuma beritahu dia ahli syurga. Cuma bagi tahu dia juga, nak dapat syurga dia diuji dengan dia dibunuh orang, syahid. Minta dia masuk. Lalu pembantu kita, wahai Uthman, Nabi beritahu padamu, mu ahli syurga, cuma satu hari nanti kamu akan dibunuh orang. Uthman pun masuk saja, redha lah. Walaupun dia sebagai Nabi kata ahli syurga, tetap juga satu hari ada orang akan datang dan bunuh dia. Tak ada jawapan dah. Dia kena menghadapi orang datang tikam dia sedang tu pasal dia cerita dia tu baca Quran, malam-malam baca Quran sampai khatam. Bahkan pernah dia solat 30 juzuk dia baca, kata isteri dia. Satu riwayat disebutkan antara khalifah Islam lah, sebab Uthman yang 3, setiap malam dia akan baca Quran khatam 2 rakaat solat malam dia. Sayyidina Uthman. Waktu orang datang bunuh dia pun dia sedang baca Quran juga. Isteri dia kata, kenapa kamu nak memerangi, nak membunuh Uthman, sedangkan setiap malam dia menghabiskan seluruh Quran dalam solat dia? Orang dah jahat juga. Sayyidina Uthman dia tak lawan, sebab dia dah tahu bahawasanya Rasulullah beritahu dia akan syahid. Dia redha saja. Dia teruskan baca Quran. Isteri dia yang halang. Dia duduk baca Quran. Isteri dia pun halang. Orang tu jahat kan, pedang panjang-panjang tu melibah begini, putus tangan dia. Isteri Sayyidina Uthman. Betul. Macam kita jangan ingat lah, suami tak baca Quran dah waktu tu. Dia tengok TV, kita pun pegang, bunuhlah dia. Dia memang suka tengok macam tu. Saya pun dah berhenti menyampah dah, masuk bunuh dia. YouTube. YouTube pun dah membunuh dia dah.
Yang ke-11, barang siapa yang memperbaguskan ucapan terhadap para sahabat Nabi SAW, seperti mana kita dengar nama sahabat, kita berkata radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum. Gitu. Jadi disunahkan apabila kita mendengar nama isteri Rasul radhiyallahu anha ummul mukminin, para sahabat Nabi yang lelaki-lelaki radhiyallahu anhu, ataupun dua atasnya anak dan bapa radhiyallahu anhuma. Jadi semua-semua yang kita sebut tadi adalah sunnah, maknanya berpahala. Maknanya itu cara kita memperbaguskan ucapan kepada para sahabat Rasul, isteri-isteri beliau yang bersih daripada segala noda, serta anak cucu beliau, yakni ahli keturunan Nabi yang suci dari segala najis. Maka orang itu telah selamat dari kemunafikan. Najis yang dimasukkan adalah pada akidah-akidah yang salah. Itu bahasa saja. Satu lagi kita dua lagi baca. Para ulama salaf yang terdahulu, ialah para sahabat dan juga yang sesudah mereka di kalangan tabi'in, adalah berlaku kebaikan dan ahli hadis, ahli fiqh, ahli usul. Para ulama-ulama yang kita terdahulu adalah sebagai rujukan kita setelah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka semuanya harus disebutkan kebaikannya. Antaranya apabila kita sebut nama-nama mereka, kita sebut juga radhiyallahu anhu. Boleh juga kita sebut rahmatullahi alaih. Kita sebut gitu. Barang siapa yang menjelek-jelekkannya, mana memburuk-burukkan para salafus salih, termasuk para sahabat, maka dia tidak berada di atas jalan mereka, yakni para sahabat dan juga para salafus salih yang terdahulu. Ini orang jahat ni, orang munafik. Seperti mana hadis Rasulullah, antara tanda kiamat adalah orang hari ini dia melekeh-lekehkan, menghina orang terdahulu yang soleh-soleh. Dia kata salah mereka, kita kena buat bagi betul. Orang dulu buat salah, belajar dengan sahabat dengan Rasul, dia kata salah. Kan tu pelik. Lainlah kalau dia orang hari ni yang buat, cakap salah. Ini herannya, orang hari ni cakap orang dulu salah. Kalau kita dah belajar, kita tahu orang cakap tu mesti dia lah bapak segala salah. Betul. Kan? Dan yang terakhir ini, kita tidak mengutamakan salah seorang pun di antara para wali di atas seorang Nabi alaihi salatu wassalam. Bahkan kita mengatakan bahawa seorang sahaja daripada para Nabi itu lebih utama dibanding kepada seluruh para wali. Begini seperti mana yang telah saya sebutkan juga, waliullah semua adalah ulama juga, warasatul anbiya. Cuma kita tak boleh melebihkan mereka sehingga kita menganggap kedudukan mereka sama macam Nabi Rasul. Tak boleh, bersalahan. Sampai kita pun ta'asub, kita kata, oh wali itu kah? Wali itu maksum tu, tak ada dosa, maksum. Kalau nama dia tu maksum, tak boleh. Ni maksum macam Nabi Rasul, tak ada salah, buat apa saja Allah ampunkan. Masya Allah, Masya Allah. Sebab apa? Wali punya pasal. Sampai peringkat wali-wali besar ni, solat pun tak ada, puasa pun tak ada. Sebab apa? Dah besar sangat kewaliannya. Soalannya, adakah para Nabi Rasul hebat bagaimanapun di sisi Allah sehingga mereka meninggalkan solat, tak mau puasa? Ada ke? Kita jumpa? Tak ada. Sebab mereka hamba Allah. Jadi ini sebagai ulama akidah kata, ini bukan waliullah tapi wali syaitan. Inilah wali syaitan.
Jadi siapa pun yang kita kenal di kalangan para wali, jangan kita angkatnya lebih daripada Nabi. Jangan macam orang hari ni, dia angkat pemimpin, dia angkat orang tu orang ni lebih pada Nabi SAW. Telinga dia ni duk dengar saja kata pemimpin dia, tapi tak mau dengar kata Rasulullah SAW. Dia lebih aktif di tempat dia, berkempen sana sini, tapi dia tak aktif nak bagi suruh masjid. Orang macam ni lah yang banyak salahkan kita yang mari belajar. Sebab kata, kamu belajar agama pun tak sokong apa, tak guna kata. Orang ni salah, di atas jalan yang salah. Ingat senang kan nak cari orang di politik yang mari masjid surau? Susah. Dia ada kat ofis dia, dia ada kat tempat dia. Susah. Lebih-lebih berkempen lagi tak jumpa. Kita jumpa dia datang nak cakap lah, suruh undi dia. Saya kenal lah juga orang ni tu, kan? Saya duduk di situ dia. Kat masjid ni saya mari, masjid ni saya mari, dia pun mari cakap, berkempen. Masjid ni, surah ni, masjid tu, surah ni, cakap sama ayatnya. Kita dengar nyampah je. Sama. Boleh saya kata 100% ayat dia sama. Dia tak ada poin lain. Dia nak buat lawak ke orang pun, orang lain yang gelak, kita tak gelak sebab dia dah buat lawak kat masjid tu dah hari tu. Itulah orang hari ni. Jadi jangan sampai telinga kita lebih berminat nak dengar kata-kata dia, walaupun dia pemimpin parti itu sekalipun. Jangan taksub. Sama ada parti itu Islam ke tak Islam ke tak, jangan sampai dia itu nombor satu dalam diri kita. Nombor satu dalam diri kita itu Rasulullah SAW. Sebab orang ini nak dengar cakap dia sebab dia pemimpin. Padahal sebenarnya bukan itu kewajipan kita. Kita kena dengar kata Rasulullah. Itu yang paling banyak. Jadi tanda sampai 113. Tak banyaklah tentang akidah Tahawiyah. Cuma inilah pengajian yang kita tak boleh nak padam pengajiannya. Maknanya tak boleh nak tutup. Itulah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Termasuk sebelum ni berkaitan dengan akidah dan tasawuf tu. Kita belajar sebelum-sebelum bab sifat-sifat tu semua, ma'rifatullah, itu asas-asas akidah sebenarnya. Cuma bahasa saja, cara bahasa tasawuf. Wallahu a'lam.